Hai, anda mungkin pernah dengar tentang minyak kelapa sawit dan segala kepentingannya, bukan? Tapi adakah anda tahu bahawa Malaysia merupakan pengeluar kedua terbesar minyak kelapa sawit di dunia? Sehingga kini, pokok kelapa sawit merupakan tanaman utama di Malaysia. Dan adakah anda juga tahu bagaimana proses penanaman pokok kelapa sawit? Ianya bermula dari biji benih yang terpilih. Biji benih yang terpilih ini akan ditanam dalam satu beg tanah sehingga ianya 3 kaki tinggi. Sekarang, ianya dah sedia untuk ditanam di ladang kelapa sawit. Come on! Selepas 3 tahun, pokok kelapa sawit akan membesar dan mula membuahkan hasil. Selepas itu, buah kelapa sawit akan dikutip dan diproses untuk dijadikan minyak kelapa sawit untuk kegunaan harian kita. Itulah dia proses penanaman pokok kelapa sawit di Malaysia.